Kejap kau lemah semangat. Aduh. 1, 2, 3. Fuck it. Hi guys, come back to my channel. It's Azra here. So, saya video ni dah lama. Tapi sekarang baru nak hantar sebab tak sebab pun jelasan saja. Semut banyak gila, my god. What? Banyak gila cikgu tengok ni. Semut kat tangan aku, my god. Mana datang semut ni? Bapa. Okay, Zara receive barang dah lama from Makkah. Saya bukan Zara beli tapi ayah Zara beli. So, why not kan kita yang unboxing that thing? Zara happy gila sebab dalam tu ada barang suci from Makkah. So, saja buat kenangan Zara buatlah video. Lepas tu Zara post dalam YouTube. Sebelum tu macam biasa, jangan lupa korang subscribe, like, share, komen. Follow my Instagram account kat tepi, okay? Tepinya okay? Ataupun korang tekan je link description dekat bawah ni, Zara tak link. Lighting tu apa nak okay sebab Zara duduk depan tingkap, luar nak hujan. Then korang kena subscribe macam ni in 6 second. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thank you, I love you guys. Okay, sorry kalau kita nampak macam cringe ke. Okay. Okay, so dekat dalam tu, okay, Zara beritahu je lah. Dalam tu saya ada air zam-zam tau. Tapi Zara tak dapat nak minum. Tak ada rezeki, mungkin bukan rezeki Zira. Air zam-zam susah sangat nak dapat dekat dia nak import dekat Malaysia, dekat Semenggara, sebab banyak tiruan air zam-zam. Bibi Zara nampak nak pucat. Biarlah. So Zara dapat sebotol kecil zam-zam. Tapi Zara sikit pun tak minum sebab Zara bagi ibu Zara minum. InsyaAllah nanti kot-kot Zara dapat ke minum zam-zam tu. It's okay. Tapi Zara suka. Zara pun suka Al-Quran. Zara tak sabar nak mengaji dengan Al-Quran tu. Okay. Sebab Zara mengaji dengan Al-Quran lagi satu tau. So sekarang kan PKP. So Zara tak boleh nak mengaji guna Al-Quran tu. It's so sad. Okay, tu je Zara beritahu. Barang dah Zara dah receive lama dah. Tapi sekarang baru Zara nak buat. So, yeah. Harap korang enjoy, okay?